Bagi kita, alam pun sakit, maridun pun sakit juga. Tapi kalau bahasa Inggeris, jadi maridun, disease, alamun is pain, pain. So, azabun alimun, mana painful azab. A continuous painful azab. So, atas wazan fa'ilun. Okay, ada jar situ kan? Macam rahimun, karimun, jamilun, kan? Kita dah buat sebelum ni kan? Yakzibuna daripada kadaba. Kadaba yakzibu, tipu. La tufsidu. Wazan apa ni? Ni la tufsidu. Wazan apa Aziz? Tufsidu. Dia kalau ada u kat depan tu sama ada 2 3 4 je. Ingat tu. Ataupun kalau ada u juga dia akan jadi pasif. Dia kita nak rule out the pasif tu kita kena tengok balik. Wazan 4 kan? Afsada yufsidu. Tufsidu. Tufsad. Tufsadu. Dia tukar baris naik atas. Okey, la tufsidu fa'il apa? Aziz, fa'il apa? La tufsidu fa'il dia, fa'il apa? La ada la kat depan tu. Bukan wazan tengok fa'il apa, sama ada mandi ke, mudhari' ke, amal ke, nahi. Empat tu. Nahi. Okay, sebab ada la tufsidu, la nahi tu. Muslihun, daripada kata akar apa? Muslihun. Nah, kena pergi soleh sebab ada mim depan tu. Okay, muslihun ni apa? Dia punya isim fa'il kan? Isim fa'il, jamak kan? Kalau singular dia adalah muslihun. Singular muslihun. Okey, kalau fa'il wazan satu, dia kan ada alif. Fa'ilun. Kalau maf'ulun, dia ada mu. Fa'ilun, maf'ulun. Okey. Di sini ada muslihun. Ataupun jamak dia muslihuna. Wazan empat. Isim fa'il wazan empat. Daripada aslaha. Solaha baiki. Aslaha means to cause to be to solaha mana baik kan? So aslaha means to repair, to cause it to be good. Membuat dia jadi baik. Dia aslaha. Tu dia reform tu. Jadi muslih, orang yang membuat kerja untuk kebaikan. Sama ada kebaikan masyarakat ke, baik. Mekanik pun dipanggil muslih juga. Mekanik kereta tu dipanggil muslih. Sebab dia baiki kereta untuk jadi baik kan? Muslih. So, muslihun. Mufsidu pun sama juga. Mufsiduna daripada wazan? Wazan? Empat juga. Afsada. So, isim fa'il dia mufsidun. Jamak dia mufsiduna. Okey. Mana fasada, mana korap kan? Jadi afsada membuat corruption, membuat cause the corruption tu untuk merebakkan lagi.
La yash'urun. Yash'uruna wazan apa? Apa dia punya kata akar? Kata akar dia apa? Sya'ara. Ha. Jadi kalau kita tengok mana-mana perkataan tu dalam Quran ni, kita tengok kalau ada ya kat depan, ini adalah tambahan. Waw ni tambahan. Nun ni tambahan. Dia ada makna semua tu. Mim kat depan tu ada tambahan. So kita fokus dia tengok tengah-tengah tu. Kita buang semua yang tambahan-tambahan tu, kita tengok yang tengah tu. Ha, itu dia punya kata akar. So dia kata akar tu kalau kita nak tengok dalam dictionary, kita tengok situ lah. Kalau ada sya'ara, kita tengok bawah shin. Kalau kita tengok bawah ya, sampai bila pun tak jumpa. Ha? Ha. Jadi kalau kita nak tengok dictionary, kita buang yang ni dulu. Kita tinggal yang ni tambahan. Ini tambahan. So shin ain ra je. Tengok bawah shin ain ra. Okey. Jadi sebab ini kita tahu ya ni fi'il mudhari'. Untuk third person. Sama ada third person ataupun third person male atau female, kita tahu lah. Third person, kita tengok ya ni sama ada third person male atau female. Lepas tu kita tengok belakang pula. Wow. Lepas tu nun. It cannot be female. Wow ni maknanya ramai. Kalau tak ada wow ni, yash'urna. Kalau yash'urna, siapa yang buat? Yash'urna. Pendek je. Yash'urna. Mati kat raw ni. Jamak untuk? Perempuan. Hunna yash'urna. Hiya tash'uru. Hiya sama dengan anta. Anta tash'uru. Hiya tash'uru. Sama. Tapi bila hunna, dia jadi ya juga. Yash'urna. Yash'uru. Yash'uruna. Sini. Okay. Yash'uru. Yash'uruna. Tapi tash'uru. Untuk hiya, dia single is tash'uru. Tapi bila dia plural, jadi yash'urna. Sikit je. Dia lari sikit je. So bila you tengok ya ni, you suspect as a third person. Fi'il mudhari' third person. Okay. Tapi nak tahu gender dia, kita tengok belakang. Tengok sini pula. So kalau kata sini jadi ta. Tash'uru. Tash'uru. Jadi kita tahu tash'uru sama ada anta ataupun hiya. Dua ataupun hiya. Jadi kita tengok dalam ayat tu. Ayat tu ayat tu pada second person ke ataupun third person? Kalau third person, kita tengok pembuat dia adalah mesti perempuan. Okey? Tash'uru. Hiya tash'uru. Okey? Kalau tash'uruna, ha, wabi, tash'uruna. Blank. Tu atas tu. Tash'uruna, mana tak pesan? Tash'uruna. Ha? Sya'ara, kita ambil ni. Sya'ara ni fi'il, madhi dekat bawah kan? Chest level kan? Sya'ara. Sya'aru, sya'arta, sya'artum, sya'artu, sya'arna, kami, sya'arat, dia perempuan. Sya'ara, dia lelaki, sya'arat, dia perempuan. Okey, okay, fi'il madhi, tambah di belakang. Lepas tu, fi'il mudhari', yash'uru, dia, lelaki. Huwa yash'uru, hum, yash'uruna. Anta tash'uru. Antum tash'uruna. Ana ash'uru. Nahnu nash'uru. Hiya tash'uru.
Hunna Hunna Yash'urna. Hunna Yash'urna. Okay. Ha? Antum Antum Tash'uru Tash'uruna. Kalau anti anti ha no anti anti tashurina anti tashurina anti anti tashuri antunna tashurna antunna tashurna. Ha itu. Tapi itu itu yang complete lah. Ha? So kita buat hanya yang tujuh je sebab yang biasa kita jumpa dalam Quran lapan lah. Ha? Huwa, hum, anta, antum, ana, nahnu, hiya, hunna. Okay? Kalau anti antun antunna ni dia itu sikit. Ha? Dia jarang kita jarang jumpa dalam Quran. So kita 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 praktis yang kita sentiasa jumpa dulu. Ha? Yang banyak jumpa ialah huwa hum. Anta antum ana nahnu hiya hunna pun jarang juga jumpa. Ya? Hiya hunna. So ingat yang tu dulu. Ingat yang tu fasih yang tu. Ha? Lepas tu apa ni dalam 2-3 surah dalam Quran tu barulah jumpa satu ah ha, baru bolehlah ni kata ini lain ni ah. Ha. Lepas tu checklah tengok. Tapi yang kita biasa dengar tu ialah itulah yang yang ni yang kita belajar ni. Okey? Sufaha o Morgan. Oh, slide ni semua ni je lah. Slide ni semua untuk okay. Ana cerita sikit tentang ayat kan. Hari ini kita cerita tentang ayat dulu. Tentang surah kita cerita lain kali. Badan ada dua. Surah pun kita tak boleh tak boleh kata dia bab ke chapter ke. Tak boleh. Surah tu sur maknanya apa ni benteng. Sur. Macam fortress. Fortress. It's a fortress. So surah dalam surah tu ada macam-macam cerita. Ha? Macam juga dalam katakan dulu kan town satu town tu is enclosed by fortress kan. So in the fortress tu everything happens in that fortress. Commercial activities, religious activities, apa-apa saja dalam tu. So sama juga suar yeah, is divided into several section. Tapi tiap-tiap surah tu dia ada theme dia. Dia ada tema dia. Tiap-tiap surah tu dia ada tema dia. So kita tak boleh kata ni chapter tak boleh sebab dia tidak ada dia ada kesinambungan daripada satu surah ke surah kepada surah yang lain. Ada. Ha? Tapi kita tak boleh kata ini chapter kalau katakan buku biasa kan. Buku biasa tu kan chapter 1, chapter 2, chapter 1 tu introduction. Chapter 2 tu dia increase sikit. Chapter 3 dia build on the apa ni? The argument, chapter 4, chapter 5 semua tu. And the last is summary. So, you find that mana dia build up the argument tu kan? Ha. Quran is not like that. Quran bukan macam tu. Ha. Dia by itself. Mana dia? Sebab tu, Al-Quran ni is a unique. Kalau orang
orang barat kan dia kata, apa Quran ni berkecamuk lah dia kata, ni baca ni sekejap ni sekejap ni. Sekejap apa ni? sekejap dia the ayat is in first person. Sekali sekejap lagi third person. Balik lagi second person. Apa tu singular tu jamak. Mana dia tak apa ni? Kalau orang bagi orang orang ni tak belajar Al-Quran, orang barat dia tengok baca apa ni? Tapi bila orang yang betul-betul nak mencari, banyak orang orang putih ataupun orang bukan Islam masuk Islam dengan baca translation je. Baca tu dia dapat insight, dapat hidayah. Sebab dia nak mencari. Ha, bukan dia nak cari salah, dia nak mencari kebenaran. Ha, situ Allah tunjuklah. Ha? Yang mencari salah pun Allah dia dapat kebenaran. Ha, ada juga. Ada juga yang satu profesor matematik tu lah. Dia nak cari kesilapan dalam Quran. Lah dia masuk Islam. So ayat. Ayat. Dia root word dia. Nampak tak nanti? Dalam ni nampak? The root word ayat ni is alif ya ya. Semua huruf sakit. Hamzah ya ya atau alif ya ya. Hamzah boleh, hamzah. Tak alif, hamzah. Ha, boleh lah boleh. Biar hamzah lah. Okay. So this is the root word ayat. Semua sakit. So kalau kita tengok ayat kan, Allah guna ayat ni adalah untuk menceritakan semua kejadian dalam kehidupan. Segala aktiviti, semua yang berlaku dalam kehidupan tu adalah ayat. So, okay. Kalau selalunya kita kata dengan ayat, the makna dia adalah sign. Sign kan? S-I-G-N. Sign. The signs of Allah. Itu satu makna je. Makna yang pertama ialah ungkapan Arab. Orang Arab kata, kan orang Arab dulu kan dia travelers kan, travelers. So bila dia caravan dia tu, dia akan ada unggun api, ada tent kan, buat tent semua tu kan, untuk dia bermalam tu kan. So bila morning, bila pagi dia nak pack up, dia akan pack up everything that is valuable. Betul tak? Dia takkan dia nak tinggal even kayu tent tu pun dia akan angkat. Everything that is valuable. So bila orang lain, grup lain datang, dia tahu bahawa ada caravan pernah duduk sini, dia kata kharaja qaumun bi ayatihim. Kharaja qaumun bi ayatihim. Mana telah keluar ni, telah pergi kaum tadi bi ayatihim. So bi ayatihim makna apa tu? Ayah di situ makna everything that is valuable. Dah api tu nanti lu tinggal, nanti lu. So api dia tinggalkan,
bara apa semua dia tinggal. So apa yang valuable to them, everything that is valuable, tan lah, kayu, benda ni, apa dia panggil, pole untuk tan tu lah, anything will be taken. So kharaja qaumun bi ayatihim. So di sini ayah maknanya apa? Valuable, something that is valuable. Okay, something that is valuable. Lepas tu makna yang kedua adalah perkataan ayy. Okay, kalau kita kata ayy, ayyu syai'un afdal, istifham ayyu. Macam kita kita tanya mana satu orang yang lebih kaya, katakan ayu rajulin aghna, ayu rajulin. So ayu maknanya istifham, mana kita nak tahu, curiosity. Okey, so daripada ayah ni mana kita curious, the sense of curiosity, istifham. So itu another meaning. So bila kita baca ayat tu, ayat Allah tadi membuat kita nak tahu, make us curious, make us curious lagi, nak tahu lebih lanjut lagi. So itu dua. Okay, ayu. Yang ketiga beri maksud jihad juga. Bila apa ni, group of caravan lain datang sini, dia akan nampak tanda-tanda. Oh, dia kata orang ni ada kaum sudah bermalam di sini semalam, and dia tahu and direction dia pergi ke mana. Daripada apa ayah yang dia ada kat sini, dia tahu orang ni menuju ke arah ke timur ke arah ke barat ke, dia boleh tahu berapa ramai. Dia boleh tahu kalau orang trackers, sebab trackers macam orang asli kita pun, dia boleh track dalam jungle tu. Kita masuk hutan tu tahu tak nampak apa, dia nampak, dia tahu semua. Dia tahu orang ni pernah ni, bila orang ni lalu, berapa jam orang ni telah lalu di kawasan ni, berapa orang, dia boleh tahu. So itu ayah maknanya tanda. Jadi bila kita tengok pada ayah tu, ayat Allah tadi, untuk kita tahu direction kepada mana kita nak menghadap pada Allah SWT. So tiga, three meaning kan. Satu, yang keempat ialah menunjukkan ta'ajub. Ta'ajubun, macam kita kata, kita ta'ajub pun, ayu rajulun hadha, ayu, mana ayu juga, ayu juga, ayu rajulun, mana jenis apa lelaki ni, ayu rajulin hadha, jenis apa, mana kita tengok lelaki ni pelik lah, bangsa mana, bangsa apa lelaki ni, itu dia. Ayu rajulin hadha, mana menunjukkan ta'ajub. Okay. Dan yang kelima ialah ya an-nida. Sumpah juga daripada sini, ya. Ya ayyuhallazina amanu. Ya. Okay. So ya tu an-nida atau tambih, mana kita nak ayah tu supaya to get your attention. Seru. To get your attention. Okay. Yang keenam bermakna apa bila orang tanya hal anta Ahmad, kita jawab apa? Ai, boleh jawab naam. Naam tu satu, naam. Tapi kalau kata ai, maknanya absolutely yes.
Absolutely, yes. Ai mana? Ai mana? Ai pendek je. Ai mana? Ha. Mana orang tanya, adakah awak Ahmad? Kita jawab, ai mana? Absolutely, I am Ahmad. So, untuk menunjukkan apa ni? Kepastian yang sebenar-benarnya. Eh? Jadi ayah tu, ayah, bila kita baca ayat, sama ada ayat Qur'aniyah, Al-Maqru'ah, Qur'an tu adalah ayat Al-Maqru'ah yang dibaca. Satu lagi ayat ialah Al-Manzurah, yang kita lihat. Semua kejadian Allah ni adalah ayat. So all this will mana bagi kepastian pada kita bahawa dialah Allah, dia yang mencipta, dialah yang paling berkuasa, kita ni hamba dia. So ada berapa minit lah? 6 kan? 6. Yang ketujuh adalah ayi. Ayi makna-makna. Ayi makna dia adalah makna. Bila kata-kata ayi, kata ayat ni, this ayat, ayi, kita tengok dalam tafsir kan, makna ayat ni ialah ni. So ayi maknanya meaning. Meaning. Ayi makna meaning. Makna pun meaning ya? So Allah is saying that semua benda tu ada makna. Semua ciptaan dia, semua ayat dia tu ada makna. You have to look deeper. Mana you get the makna. So there is something meaningful for us dalam ayat. Bukan saya saja. Mana tiap-tiap benda yang Allah create for us tu ada meaning behind it. It's not, bukan benda tu terjadi gitu saja. No, dia ada meaning. Benda? Ada mana Allah kata bukan aku jadi benda ni saja, bukan aku. So yang akhir sekali ialah macam kita fahamlah mana assign, alamah. 9 tu alamah, mana 9. Sign is a sign, alamat. 8 sorry. 8 7 8 8. So itu je mana. Jadi kalau kita kata ayat tu tadi as a sentence is injustice to the ayat. So from the ayat tu macam apa kita boleh dapat? It shows a direction, it give us meaning. All those benda ni, 8 apa ni? 8 meaning tu compile dalam ayat tu tadi. So bila kita baca ayat tu, bila kata Ar-Rahman, isna ayat. Jadi Allah suruh kita fokus tadabbur kepada perkataan Ar-Rahman tu saja dulu. Berhenti Ar-Rahman. Oh, kata. kalau ikut sentence Ar-Rahmanu 'allamal Qur'anu. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'anu, that is the sentence. Khalaqal insanu. That is another benda ni. Jumlah fi'liyah yang sambung pada tu. Jadi Ar-Rahman tu adalah mubtada, 'allamal Qur'an tu adalah dia punya khabar pertama, Khalaqal insanu, khabar yang kedua, kedua, Khalaqal insanu 'allamahul bayan.
So semua tu balik pada Ar-Rahman. Tapi sebab apa Allah, ya, kalau kita baca ayat kata fawailun lil musallin, Allah ayat tu berhenti situ. Sebab apa? Kita berhenti di situ supaya kita ponder, eh, orang semayang pun kena masuk way, neraka way, kena celaka. Ha. Mana that's tempat mana Allah berhentikan tu, mana supaya kita ponder, terkejut, membuat kita terkejut. Fawailun lil musallin, wail kepada orang musallin. Ha, lepas tu barulah Allah terangkan alladzina hum an salatihim sahun. Ha. Jadi the waqaf the ayat tu penting. bukan kita nak baca Al-Fatihah juga kita baca kan, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, berhenti situ. Allah jawab apa ni, apa yang kita kata tu. Jadi kalau kita baca alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim satu nafas je tu betul. Bila Rasulullah SAW bila dia baca alhamdulillahirabbil alamin, dia berhenti sekejap. Ha? Ar-Rahmanirrahim berhenti. Maliki yaumiddin berhenti. Mana dia macam dia tahu bahawa Allah sedang menjawab bacaan kita tu. Jadi kita pun gitu juga, mana kita tadabbur, kita berhenti situ, kita perhatikan apa jawapan daripada Allah tu. Ada hadis kita dah bagi itu kan. Ha? So itu saja insyaAllah. Wallahu a'lam bisawab. So esok kita kita buat ulang kaji lah semua-semua yang ada ni. Ha? Allah numbers. Nantilah insyaAllah anda prepare sikit numbers. Numbers ni dia a bit simple je sebab numbers dalam Quran pun tak banyak, okay? So kalau kita nak kata dia numbers 1 2 lepas tu 3 sampai 9 dia lain, eh? 3 sampai 10 3 sampai 10 okey, 11 sampai 19 dia lain, 20 dia jadi kita bagi sedikit lah, bagi penerangan sikit kan, tentang nombor ni sebagai ni. Tapi tak, dari segi penggunaan dia lah, nombor tu kita ni penggunaan dia bila dalam ayat tu kan katakan dia jadi apa ni, kata-kataan 20 orang dengan 3 orang dia lain, dia orang tu dia jadi apa ni, baris dia lain, itu kena tu. Okey, nantilah insyaAllah kita bagi sikit penerangan. Wallahu a'lam bissawab.